Kerapu baiga, kerapu mega, kerapu mega. Woohoo. Oh, kena. Boran, ha, tu nampak ya boran. Itu cepat jadi merah. Cantik pokoknya. Kita pergi sekarang persekitaran apa ni, air prem Pulau Jarak. First drop lah ni, first drop. Tapi dah 3 spot lah. Sampai-sampai tu guna. Drop tu makan bang. Kita tengok ni air, oh air ada apa, apa yang dia naik. Oh. Oi, buat berjalan tu, buat berjalan. Oh. Dia tarik. Dia tarik. Oi, tak ada GT ni. Janganlah GT. Oh. Ha tu. Kerapu, hei lama. Sini dia. Ye. Kerapu. Sini. Kerapu baiga, kerapu mega. Woohoo. Oh, mantap. Alhamdulillah. Ya. Ya. Oh, boleh ke? Oh, boleh ke bang? Boleh ke tuan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Mantap, insang merah. Oh, tekong padu Asia Tenggara. Jigman. Okey, ni dia kerapu mega lah dia. Sash double D. Alhamdulillah, first drop, tapi spot yang ketiga lah. Okay, ini apa? Jigman. Jigman. Okay, Jigman. Thank you, Jun. Thank you, Jack. Oh, kena. Ya. Yeah. Sorry dah. Turun tu makan dah. Ini tak besar lah. Tiga pun manis lah. Rehat dulu. Hey. Jangan beli. Enggak. Mati lagi ni. Pasang mati. Okey. Pasang mati. Boh. Ade. Dia start di situ. Ade. Balik ke arah depan. Ikan ni tu ni. Ya, kerapu manis. Kerapu manis. Bang kena. Oh,
Apa kata? Kerapu manis. Kebi kerapu. Jadilah. Nampak tu. Kacau. Kena lagi belakang. Pancing antara Asia. Ha, tiga antara Asia. Satu negara. Pelan-pelan. Tali keluar ke masuk? Masuk. Bagus, semangat ni. Aduh, ada on. Tali aku yang boleh kita. Ya. Naik sekali. Gulung sekejap lah. Naik, laju. Manis. Woi. Tunggu. Buka ni. Padu dong, Kak. Mantap! Polis saja, Mesir. Polis, on the line, Asia Tenggara. Polis, on the line. Naik dengan cekong on the line, Asia Tenggara. Boron lah, tu nampak tu boron tu, nampak tu. Tu nampak tu boron tu. Mantap! Keluar belon. Ni dia. Mantap. Tuan ni. Insan bela! Mantap, tak boleh tahan. Ada tidur. Ada kerja. Ash, belakang kena. Boleh. Mantap, Kim. Mantap. Tidur je lah. Tak boleh tidur.
Aku layan lagu Ardang. Ah, kembung. Tongkoi. Tengok apa kat apa ikan dia. Oh, nekan-nekan. Nekan-nekan ni. Putih buat ke apa? Macam cacing. Macam cacing. Oi. Oi, dik. Oh. Apa? Apa? Ni duk. Ni duk. Mana duk? Mana kau ikan ni? Bonji. Cepatlah. Bawa. Ni. Ni. Oh, kerapu. Kerapu. Yeay, alhamdulillah. Macam mana rupa dia jalan macam tu? Akhirnya penantian satu penyesaan. Yes. Apa tu? Shimano. Ada Shimano saja. Okey. Satu. Oh, dua strike. Pelan-pelan. Jangan kuat kan? Dia kecil. Oi. Sadin. Cacing. Ha? Buat lubang, dia naik bukit. Bukit. Oi, kerapu. Oho, ada. Oi. Akhirnya. Kita boleh bersama. Eh, ambil ni. Yeah. Ambil, tangguh. Sekejap. Oh, ya. Cantik potnya. Tekong handalan Asia Tenggara. Woi, lawan. Ah, bagi pen di sini. Ah, baru nampak pen di sana. Yes. Wow. Padu. Oh, dua strike. Lubang cabi. Woi. Itu je macam tu dia. Ah, ada. Lepas ke? Ini baru jenaha kat sini. Ada lah jenaha.
Baru ada orang sikit. Nak eh. Jenaha. Jenaha. Woohoo, bantai. Tahniah. Pisang merah. Ui, sikit lah. Alhamdulillah. Buka. Terima kasih, Jenak. Mantap, boleh lapik kepala dah. Senyap-senyap je dia. Ambil terus eh. Kita tengok ikan apa yang naik ni. Kerapu. Oi, ada. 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 Alhamdulillah, hari ni selesai trip Menang Sebuah Jarak. Hasil ada boleh tahan lah. Tenggiri ada, dapur ada, jenak pun ada. Hari pun cuaca cantik. Menang lah. Slow fish kira tak berapa jauh sangat dia. Dia pun hangat. So main cantik lah. Okay, Bobon, kita akan balik di pekalan selama sejam setelah perjalanan. Kita akan apa? Okay, kita nanti jumpa di next trip. Oh. Dan banyak alhamdulillah insang merah fishing charter ikan kita. Ikan kita ikan yang besar tu sendiri tu. Oh, tu dia bapak ni kayu. Ho! Jungkul kayu. Tolong. Mari.
hasil jigging semua ni bang eh. Tarik tu insang je. Yeah.